stereotip sifat orang Singapura yang agak konservatif dari segi tidak tidak sangat berani melaksanakan perubahan ataupun tidak sangat mahu uh, perubahan yang radikal seperti mana yang mungkin wujud dalam Malaysia dalam 10 20 tahun kebelakangan ini uh, dan perlu diakui uh, ia ada kena mengena dengan uh, track record PAP dari dari segi Kesejahteraan ekonomi. Meskipun dalam mungkin penggal yang sebelum ini ada banyak masalah pasca Covid dan sebagainya kos hari hidup yang dilihat di Singapura memang sangat-sangat melonjak. Tetapi barangkali masih ada lagi modal politik ataupun political capital yang wujud sekian lama yang telah dibuat oleh PAP yang membolehkan mereka masih ada uh, sokongan yang orang boleh tutup sebelah mata lah masalah ekonomi dalam lima tahun kebelakangan ini tidak boleh menggantikan segala jasa, sumbangan dan sebagainya yang mereka bangga dengan identiti Singapura. Tak boleh dinafikan juga satu lagi faktor ialah faktor timing. PAP sangat bernasib baik kerana dalam keadaan uh, Trump dan juga kegawatan kegawatan ekonomi, ketidaktentuan geopolitik, maka wujudlah satu perasaan bahawa kita perlukan orang Singapura mungkin memikirkan perlukan satu kestabilan satu kesinambungan jadi mood untuk perubahan itu tidak diterjemahkan dalam peti undi saya nampak dari segi satu perkara tentang mungkin ahli-ahli politik Singapura I go to bed and every morning when I wake up the sun rises but I never make the mistake of thinking that the sun rise because I woke up I look left, look right, look left, look right for a career path. Is this a request considered too high? Uh, dan tidak mahu generalize, tapi mungkin di Malaysia, ahli-ahli politik kita dilatih daripada muda untuk berretorika dengan hebat. Maybe in Singapore, and maybe this is a backhanded compliment to Singaporean politicians. Saya tak rasa skill retorika mereka sama level dengan ahli politik Malaysia.